Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan izinkan saya dalam siaran pada kali ini mengajak para jamaah sama-sama kita meneruskan penghayatan kita pada surah Al-Kahfi, yang mana kita masih menghayati, kita menyelami, bahkan kita menghirup pengajaran-pengajaran yang begitu banyak yang tersimpan di balik kisah Ashabul Kahfi ini. Pada siaran yang lalu, kita telah pun sama-sama menghayati ayat yang ke-19 surah Al-Kahfi ini, di mana dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa Ta'ala mengisahkan Ashabul Kahfi yang telah ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jangka masa yang begitu panjang, yang kemudiannya dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita hayati kembali ayat 19 ini, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ, dan demikianlah pula kami bangkitkan mereka. Dalam sama-sama kita hayati huraian yang lalu, siaran yang lalu, di mana kita dapati bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menidurkan mereka dan Allah juga yang membangkitkan mereka. Demikianlah kami bangkitkan mereka, liyatasa'alu bainahum, untuk mereka tertanya-tanya antara sesama mereka. Maka soalan-soalan yang dikemukakan awal sekali adalah qala qailum minhum, berkatalah salah seorang di antara mereka ini, kam labistum, berapa lama kamu berada di dalam gua ini? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm, mereka berkata, mungkin kita berada dalam gua ni, kita tertidur ni selama satu hari ataupun kurang daripada satu hari. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum, maka berkatalah mereka, Tuhan kamu lebih mengetahui berapa lama yang kamu telah berada di dalam gua ini. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, antara pengajaran yang telah sama-sama kita hayatinya adalah di mana soalan-soalan yang remeh seperti ini, persoalan-persoalan yang tidak mendatangkan sebarang keuntungan. Tidur berapa lama? Seminggu, 2 minggu, sebahagian hari, 1 hari, 1 bulan dan sebagainya. Ini adalah persoalan-persoalan yang remeh, yang tak perlu nak diperincikan, yang tak perlu nak diperbahaskan. Akhirnya khawatir benda-benda yang remeh yang seperti ini yang dipersoalkan akhirnya membawa kepada perbalahan. Sebab itulah salah seorang di antara mereka terus mencelah dengan mengembalikan hal ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ini pengajaran kepada kita secara tidak langsung. Maka yang penting adalah keadaan mereka pada ketika itu. Yang bangun daripada tidur, lumrahnya manusia, kalaulah tidurnya yang lama tu, dan pula sebelum tidur tu perjalanan yang begitu jauh, akhirnya mereka kelaparan. Maka Allah berfirman, فَبَعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ, maka utuskanlah salah seorang di antara kamu dengan membawa wang ini ilal Madinah, ke bandar. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, maka hendaklah ia melihat, ia mencari mana satu makanan
yang paling suci, yang paling bersih. Maknanya, pilihlah. Jangan nampak selera saja. Terus ngap, terus beli, terus makan, kata orang tu. Jadi, pilih. Ini juga merupakan suatu petunjuk kepada kita bahawa orang Islam bukan hanya sekadar dalam nak memakan sesuatu makanan, kita memilih mana yang sedap saja. Soal halal dan haram, kita ketepikan. Ini bukan sikap orang yang beriman. Maka, bila makanan ini telah didapatkan, dibeli, falyatikum birizqim min. Yalah, duit ada. Mungkin duit ni banyak. Boleh digunakan untuk membeli pelbagai makanan. Tapi, agak-agak lah kan. Kita ni berapa orang aja. Makan pun sekadarnya bagaimana. Jadi, bawalah sebahagian daripadanya. Yakni rezeki yang kamu dapatkan ini, walaupun banyak boleh dibeli dengan wang yang dibawa ini, tapi makanlah ala kadarnya. Mana yang patut. Ini juga merupakan satu pengajaran di balik ayat 19 ini. Wal yatalattaf, maka hendaklah ia bersikap lembut, ia bersopan, jangan kasar dan sebagainya. Sebab ini human relationship perlu dijaga. Hubungan antara sesama manusia perlu dijaga. Dalam nak melaksanakan sesuatu hukum, letaklah salah seorang di antara pemuda Ashabul Kahfi ini. Bila dah pusing-pusing beberapa kedai, tak jumpa makanan yang dimaksudkan, azka ta'aman. Makanan yang paling suci, yang paling bersih, maknanya makanan yang halal. Semua makanan yang ada itu makanan yang haram. Tapi bukanlah ia menunjukkan reaksi yang apa? Yang kasar. Mengeluarkan kata-kata, ini apa punya bandar ni? Tak ada pun makanan yang halal dan sebagainya. Kan? Wal yatalattaf, maka hendaklah ia bersikap lembut. Wala yush'iranna bikum ahada. Yang paling penting adalah jangan ada sampai di sana nanti seseorang yang terperasan tentang kamu. Iaitu kamu ni orang-orang yang melarikan diri. Orang-orang yang melarikan diri. Dan bandar ni pula mungkin bukan bandar kamu dan sebagainya. Jadi agak-agaklah, pandai-pandailah bawa diri. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, itu sedikit tambahan dan rumusan daripada ayat 19 yang sama-sama telah pun kita hayatinya. Izinkan saya mengajak para jamaah kita menyambung. Sikap orang-orang yang beriman dan berhati-hati dalam tindakan dan berwaspada terhadap apa jua perancangan yang dilakukan. Namun, atas kehendak Allah, kita berpindah ke ayat 21 pula. وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ. Dan demikianlah kami, kata Allah, dedahkan hal mereka kepada orang ramai. Ini pangkal ayat 21. وَكَذَلِكَ, dan demikianlah, أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ, kami dedahkan hal mereka, iaitu para Ashabul Kahfi ini, para pemuda ini, kepada orang ramai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, boleh saja kan, kalaulah sekiranya perjalanan sejarah tentang Ashabul Kahfi ini, yang bawa duit yang dah tak laku lagi ni, maka mereka nak beli barang, penjual makanan itu boleh mengatakan, bang, ini duit tak laku bang, ini duit lama bang. Habis cerita. Tapi, kemudiannya, mereka akhirnya menyiasat. Kenapa duit lama ini digunakan? Orang ini, dia ada simpan duit ke? Duit lama? Lalu, kemudiannya, dia salah ambil ke?
duit yang disimpan ini lalu hendak digunakan duit lama yang dah tak digunakan lagi di zaman ini, umpamanya. Boleh saja, tapi siasatan itu berterusan. Itu yang Allah Subhanahu wa taala menyatakan kami dedahkan. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, perhatikan ya. Mereka masuk ke dalam gua, fadarabna ala azanihim. Kami tutup rapat pendengaran mereka. So, kami tidurkan mereka. Kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, yang menyebabkan mereka tertidur bukan kerana penat. Penat adalah sebab musabab, tapi asal dan dasarnya adalah Allah yang mahu mereka tidur. Dan mereka tidur pula dengan jangka masa yang panjang. Kemudian, wa kadzalika ba'asnahum. Demikianlah kami bangkitkan mereka. Jadi Allah tidurkan mereka, Allah bangkitkan mereka. Wa kadzalika a'tsarna 'alaihim. Allah juga yang dedahkan siapa sebenarnya mereka. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah Allah Tuhan kita. Tuhan yang Allah firmankan dalam surah Hud ayat 107. Tuhan yang inna rabbaka fa'alul lima yurid. Sesungguhnya Tuhan kamu maha berkuasa untuk melakukan apa saja yang Dia kehendaki. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah Tuhan yang maha berkuasa. Kalau sekiranya dengan menadah tangan kita berdoa, sejurus selepas doa Allah perkenankan permintaan kita, itu adalah kehendak Allah. Mungkin kita menadah tangan, ramai-ramai malah pagi kita menadah tangan, tengah hari kita menadah tangan, petang, malam, tengah malam kita berdoa minta daripada Allah. Allah belum mau perkenankan doa kita. Itu juga adalah kehendak Allah. Inilah Allah. Fa'alul lima yurid. Ia berkehendak apa yang ia lakukan, apa yang dia berkehendak. Juga seperti ayat yang difirmankan Allah dalam surah Al-Buruj juga. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kehendak kami tidurkan mereka. Kehendak kami bangkitkan mereka setelah jangka masa tidur mereka yang panjang. Kehendak kami juga, kami dedahkan identiti mereka. Siapa mereka? Namun, untuk tujuan apa ya? Untuk tujuan apa ni semua? Wa kadzalika a'sarna 'alaihim. Kami dedahkan siapa mereka ini. Tujuannya adalah, kita sambung ayat tadi, ayat 21 ini, liya'lamu anna wa'dallahi haqq. Untuk mereka ini, orang-orang manusia ini semua tahu bahawa sesungguhnya janji Allah adalah benar. Allah kalau berkehendak ini berlaku, berlakulah. Kalau ia belum lagi berlaku, maka itu adalah atas kehendak Allah, bukan kelemahan Allah. Kita mungkin ada sesuatu yang kita nak buat, tapi sekarang ini belum dapat kita buat. Why? Sebab mungkin umpamanya orang yang nak pergi umrah. Contoh saja, contoh. Orang yang nak pergi umrah. Kenapa belum pergi? Sebab duit belum cukup. So, kelemahan. Ataupun duit dah cukup, tapi Allah, aku pula kena sakit ni, nak kena menjalani treatment dan sebagainya. So, kesihatan kita pula. Mungkin di ketika yang lain, duit ada, kesihatan ada. Tiba-tiba datang COVID-19 pula, umpamanya. Semua tak dibenarkan, belayar, umpamanya. So, jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah,
Ini semua adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita manusia. Kita berhak dan kita patut merancang dan kita mengusahakan. Tapi at the end, kata orang tu, akhirnya kalau Allah Subhanahu wa taala tidak perkenankan, takkan jadi semua. Jadi ini semua adalah merupakan janji Allah. Dan di samping itu, wa anna as-sa'ata la raiba fiha. Sambungan ayat 21 ni juga. Dan agar mereka ini mengetahui bahawa janji Allah itu adalah benar dan sesungguhnya kiamat itu pasti akan tiba yang tidak mengandungi sebarang keraguan padanya. Maknanya kiamat ini yang satu adalah antara janji-janji Allah. Dia akan datang, dia akan berlaku. Maka tidak ada sebarang keraguan baginya. So, janji Allah ini yang hidup akan mati. Ya, ini janji Allah. Setiap yang hidup akan mati. Kullu man 'alaiha fan. Semua yang ada di atas muka bumi ini, malah di alam ini, semua akan binasa. Kita semua akan mati. Tak kira sebentar lagi, esok, lusa, tahun depan, 10 tahun lagi dan seterusnya. Ia adalah merupakan sesuatu janji Allah. So, janji Allah yang hidup akan mati dan janji Allah juga yang yang mati pasti akan dihidupkan kembali. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ayat-ayat seumpama ini banyak tentang janji Allah. Dan Allah ini Tuhan yang la yukhliful mi'ad, yang tidak pernah memungkiri janjinya. Di surah Ar-Rum ayat 27, Allah berfirman, wa huwal ladzi yabda'ul khalqa thumma yu'iduh. Dan dialah Allah yang memulakan kejadian sekalian makhluknya. Summa yu'iduh. Kemudian ia mengembalikannya. Mengembalikannya. Manusia ini yang dah hidup, kemudian mati, Allah akan kembalikan hidup. Wa huwa ahwanu alaih. Sedangkan pelaksanaan yang demikian itu ahwan, paling mudah bagi Allah. Very simple. Sesuatu yang telah Allah ciptakan, Allah matikan, Allah nak ciptakan balik, very simple. Kita kadang dah buat sesuatu, tapi bila mana dah rosak, nak bikin balik, ya Allah, punyalah siksa. Punyalah rasanya susah dan payah. Berbanding dengan waktu kita buat yang pertama dahulu dan sebagainya. Tapi bagi Allah, tidak. Ahwanu alai. Ia sesuatu yang paling simple, paling mudah untuk Allah laksanakan. Walahul masalul a'la. Dan baginya jugalah sifat yang tertinggi. Fil ard, fis samawati wal ard. Walahul masalul a'la fis samawati wal ard. Dan baginya lah juga sifat yang tertinggi, baik di langit mahupun di bumi. Wa huwal azizul hakim. Dan dialah Allah, Tuhan yang maha gagah, maha perkasa, lagi maha hakim, maha bijaksana. Kita boleh merujuk ayat 27 surah Ar-Rum. So, akhirnya kembali kepada manusia. Bila Allah mengkhabarkan yang hidup akan mati, ternyata manusia tiada bantahan. Ya, hari ini aku hidup, besok lusa aku akan mati. So, semua agree, kata orang. Semua setuju. Tiada sebarang bantahan. Tapi, bila tiba yang mati akan dihidupkan kembali, mengapa ada yang membantah? Mengapa ada yang tak percaya? Bahkan mengapa ada yang menolaknya? Yang memperlekehkannya? Hidup akan mati. Okey. Mati, hidup kembali. Ini semua adalah aturan
dan kehendak serta janji Allah. Tapi manusia hanya terima sebahagian. Terima sebahagian. Iaitu apa dia? Hidup akan mati. Yes, ini dipercayai. Ini diakui. Ini diterima. Ini tak ada sebarang argument, sebarang bantahan. Tapi bila mana dah mati akan dihidupkan kembali, inilah yang paling banyak bantahan. Inilah yang paling banyak penolakan yang tak dapat diterima oleh manusia. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita perhatikan ya, kita masih sebenarnya di ayat yang ke-21 ini, iaitu di mana apa yang kalau kita hayatinya daripada awal tadi, di mana Allah Subhanahu wa taala menegaskan, demikianlah kami dedahkan hal mereka ini kepada orang ramai supaya mereka ini tahu, orang ramai ini tahu. Orang ramai di sini bukan hanya sekadar di zaman Ashabul Kahfi. Malah diketahui juga dan dipercayai oleh orang-orang ahli kitab. Itulah sebab mereka ini ajukan pertanyaan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan ia diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Al-Quran yang kekal hingga ke hari ini, bahkan sampai ke hari kiamat. Bermakna ini juga adalah untuk pengetahuan dan keimanan kita, agar kita semua mengetahui anna wa'dallahi haq, sesungguhnya janji Allah ini adalah benar dan kiamat ini pasti akan tiba. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah penghujung ayat 21 ni yang ada beberapa pengajaran yang paling berharga akan sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. So kita masih berada dalam membahaskan ayat 21 yang berada di tengah-tengah ini, insya-Allah. Terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama. Mudah-mudahan kita senantiasa dikuatkan iman dan takwa kita oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita ini mempercayai, beriman dengan penuh keimanan akan segala apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada pada tanggapan kita, apa yang dijanjikan Allah itu sesuatu yang menggembirakan kita ataupun mungkin yang menyedihkan kita. Tapi ketahuilah, ini adalah janji Allah dan Allah tidak pernah memungkiri janji, dan Allah akan memberikan ganjaran kepada siapa yang bersyukur bila mana mendapat janji Allah yang menggembirakannya, dan orang yang reda dan bersabar bagi Allah ini memenuhi janji yang mungkin kurang menyenangkannya. InsyaAllah mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang-orang yang sentiasa bersyukur, sentiasa reda, sentiasa bersabar dengan segala takdir Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih sekali lagi di atas kesudian bersama. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.